silakan panelis kita yang pertama iaitu Profesor Abdul Aziz Bari untuk mungkin memulakan topik perbincangan kita pada malam ini. Sebenarnya kalau ikutkan soalan, saya suka nak minta Prof Aziz Bari untuk mengulas sedikit tentang bagaimana yang dinyatakan oleh Prof Goh KK yang baru-baru ini ditemuramah oleh Berita Harian. Beliau mengatakan Malaysia ini negara berdaulat sejak dulu lagi dan British ini datang sebagai seolah-olah eksekutif sahaja yang melaksanakan pentadbiran. Mungkin boleh sentuh sikit, Prof, boleh sentuh dan juga terus kepada apa-apa isu yang berkaitan dengan Mat Indra ini yang berkaitan dengan tajuk yang kita nak bincangkan dalam. Jadi segala hormatnya, Mat Indra, persilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang saya muliakan rakan baik saya, Saudara Syamil Rais. Pertamanya saya tak terima kasih kepada pihak penganjur kerana menjemput saya ke tempat ini. Ingin saya nak mengikutkan bahawa walaupun saya bertugas di UIA Gombak, malam ini saya tidak bercakap di atas kapasiti saya sebagai seorang kaki tangan universiti, tetapi sebagai seorang fellow kanan Ideas, ya, sebuah badan pemikir bebas yang saya fikir sangat committed dengan apa yang kita wacanakan malam ini, ya. Dan saya harap saya tidak akan dilihat seperti Profesor Kuke Kim. Saya hormati beliau, saya perlu katakan. Cuma saya tidak mahu dilihat sebagai orang yang cakap semua benda, ya. Nak cakap soal kelembagaan, soal politik, soal sejarah dan sebagainya. Jadi malam ini saya dimaklumkan oleh saudara penganjur bahawa walaupun kita ramai profesor sejarah, ya, pencara sejarah di negara kita tak ramai, tak ada yang sanggup ke depan. Jadi saya dengan kata lain macam akal malam ini, tak ada rotan akal pun guna, ya. Dan sebenarnya juga saya juga merasa sedih kerana isu ini kalau di tempat lain dia akan menjadi suatu debat yang begitu baik, ya. Dan malam ini di negara kita ini persatuan sejarah semuanya di bawah tunjuk mereka. Kalau tak silap saya, persatuan sejarah Malaysia itu penaungnya ialah dari negeri, ya. Dan di negeri pun persatuan sejarah masih lagi bergantung kepada mereka. Ini yang menjadi masalah kepada kita sekalian. Baik, saya nak menyebutkan apa yang kebetulan saya pun dah memang kira-kira nak menghurai atau nak menyentuh apa yang disebut oleh Profesor Kuke Kim mengenai soal status jajahan negara kita, ya. Saya rasa apa yang disebut oleh beliau itu diambil dari tesis saya sendiri, dan saya rasa beliau mula menyebut kali itu selepas saya tunjukkan tesis saya lebih kurang dalam tahun awal 96 tak silap saya. Jadi tetapi sebenarnya tesis ini boleh digunakan ataupun apa yang dikatakan sebagai status negara berdaulat itu boleh digunakan untuk mengajukan atau mengemukakan pelbagai jenis juri, ya. Cuma yang menyedihkan apa yang disebut oleh Profesor Kuat, ya. Memang betul dari segi undang-undang Malaysia ataupun negeri atau yang merupakan gabungan kepada negeri-negeri Melayu tidak pernah jajah. Oleh kerana dari segi undang-undang Malaysia adalah apa yang disebut sebagai negara lindungan atau protected states, ya. Jangan sabar dengan. Jadi walaupun status kita bukan negara berdaulat, tetapi itu tidak bermakna bahawa negara kita ini ataupun raja-raja Melayu kita itu bebas sebebas-bebas. Itu hanya status undang-undang sahaja, ya. Dan kalau kita baca buku-buku sejarah pun, mereka mengatakan bahawa walaupun negeri-negeri Melayu itu bukan negeri jajahan, ya. Hanya Pulau Pinang dan Melaka sahaja waktu itu yang merupakan jajahan koloni, ya. Tetapi sebenarnya segala keputusan. Dan kalau kita baca beberapa catatan bekas-bekas pegawai MCS sendiri, hatta dalam soal agama sendiri pun dipantau oleh pihak British. Ada satu buku yang menyebutkan, yang merupakan memoir seorang pegawai kanan British di Perak waktu itu. Bagaimana Raja Muda Perak waktu itu diberikan lecture, ya, on prerogative, royal prerogative, ya. Beliau waktu itu hendak mengadakan satu peraturan untuk mendenda orang yang tidak menyesuaikan jemaah, tetapi tak dibenarkan oleh Sir Andrew Clark waktu itu. Jadi saya nak sebutkan di sini bahawa walaupun undang-undang negara-negara Melayu itu bukan tanah jajahan, ya, negeri yang berdaulat, tetapi ini bukanlah sebebas ataupun seberdaulat Malaysia sekarang. Jadi ini saya nak sebutkan untuk menyenggah hujah yang dibawa oleh apa itu Profesor Goh KK. Sebab kenyataannya hakikatnya lah bahawa pegawai-pegawai waktu itu termasuk pegawai MCS dan juga polis
belum polis derajat. Polis derajat cuma diberikan nama derajat tahun 1928 setelah merdeka. Jadi mereka itulah merupakan pegawai-pegawai ataupun kaki tangan British, ya. Dan kita juga harus ingat bahawa apabila kerajaan Utsmaniyah, ya, dijatuhkan atau dihancurkan oleh British dan sekutu-sekutunya pada tahun 1924, raja-raja Melayu dipaksa untuk memberikan pengiktirafan kepada kejayaan Melayu. Jadi saya nak menunjukkan bahawa negeri-negeri Melayu waktu, walaupun dari statusnya merdeka, ya, ataupun tidak terjajah sebagaimana Pulau Pinang dan Melaka, mereka tidaklah sebebas sebagaimana yang kita bayangkan hari ini. Jadi kalau nak sebut bahawa British hanya setakat datang sebagai kuasa eksekutif yang menjalankan pertahanan, tak betul lah sebenarnya, ya, tak betul, ya. Jadi ya, itu yang saya rasa saya nak jelaskan mengenai kedudukan tanah Melayu, ya, yang saya kan dijadikan sebagai red herring, ya, untuk menyelewengkan, untuk melarikan kita daripada isu yang sebenar. Apapun tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya kan merasa pelik dengan sikap media hari ini, kerajaan tak berada sekarang. Oleh kerana sebenarnya kalau kita masih ingat lagi pada tahun 89, ya, tahun 89 kerajaan persekutuan, ya, mengadakan perjanjian official truce dengan pihak PKM. Wakil kerajaan waktu itu ialah KSU Kementerian Dalam Negeri, Datuk Sidik Puan Sidik Rahman, kemudian Panglima Angkatan Tentera Jenderal Syed Ali dan Ketua Polis Negara Tan Sri Anwar Omar, waktu itu tiga orang mewakili kerajaan menandatangani surat perjanjian dengan PKM yang letakkan senjata. Ya. Dan saya rasa telah pun dicatat dengan baik bagaimana sebahagian dari pemimpin-pemimpin PKM dibawa menghadap Sultan Perak kat Selatan. Ya. Jadi kata lain, ada semacam pengiktirafan, tesis approval kepada government of Malaysia kepada PKM. Jadi apa yang berlaku sekarang ini, bising-bising utang komunis ini? Ya. Memanglah daripada segi itu memang saya rasa pelik juga, sebab mahkamah tahu 2 tahun yang lalu, mahkamah 2 tahun yang lalu menolak permohonan daripada Ong Bong Hwa ataupun Chin Peng, ya, yang hendak, orang kata assert, hendak apa ni, hendak apa tu, meminta supaya status ataupun taraf kewarganegaraan beliau itu diiktiraf. Yang malangnya, ya, ini mahkamah ontologi juga. Dia kata terpulang kepada Chin Peng ini untuk menunjukkan bukti bahawa dia adalah warga negara dengan menunjukkan segala macam papers, maksudnya surat beranak dia apa semua lah. Orang diburu, dikejar oleh pihak British. Macam mana nak boleh keluarkan, boleh tunjukkan surat beranak dia? Hal juga kan. Jadi kalau tuan-tuan tengok apa yang berlaku dalam kes sodomi itu yang pelik, sebab ada lagi kes-kes yang pelik di mahkamah selama ini. Jadi saya nak katakan, sepatutnya dengan adanya perjanjian tahun 89 itu, sepatutnya tidak berlaku ataupun Chin Peng tidak harus ditolak ataupun diberikan masalah apabila nak balik, ya. Begitu cukup kalau Chin Peng boleh kemukakan bahawa dia lahir setiawan, ya, dengan segala mala dia dan kawan dia, itu cukuplah, ya. Ini kadang-kadang ya, jadi itu pada saya yang menyebabkan peliknya sikap kerajaan kita terhadap apa yang dikatakan komunis. Tetapi sikap flip-flop ini, flip-flop atau pengantian ini memang sudah menjadi trademark, ya, apa tak pernah teruskan. Sebab itu kalau kita perhatikan, ya, di satu ketika mereka mengatakan bahawa ada orang di Malaysia yang nak mengkristenkan negara Malaysia, tapi tak sebenarnya selesai itu PM terbang perhatikan jumpa dengan Pope. Ini satu perkara yang pelik, ya. Jadi ya, berbalik pada isu jajahan ataupun isu zaman, tak usah diputar balik lah. Sebab sebenarnya British mentadbirkan tanah Melayu waktu itu, negeri Melayu, bukan dengan undang-undang sebenarnya, ya. Mengapa Maharajalela memberontak dan membunuh Bush? Sebab mereka merasakan bahawa orang Melayu termasuk raja-raja yang telah pun ditipu, ya. Jadi sebenarnya kalau kita tengok dalam buku-buku sejarah pun, pada akhirnya mereka mengatakan bahawa otoriti ataupun kontrol yang dikenakan pihak British kepada negeri-negeri Melayu itu bukan melalui perjanjian Pangkor sebenarnya, tapi menggunakan kekerasan, ya. Apa yang diterak kepada Tok Janggut, ya, kepada Abdul Rahman Limau dan sebagainya, itu sebenarnya yang menyebabkan, yang membolehkan British mengawal ataupun memaksa negeri-negeri Melayu. Bukan undang-undang, bukan perjanjian, itu hanya merupakan smoke screen semata-mata. Itu tentang pengertian. Saya fikir inilah yang saya rasa saya nak
jelaskan penanggalan ini. Cuma walaupun saya melihat bahawa isu ini boleh menjadikan satu isu yang melonjakkan kedudukan Saudara Muhammad khususnya dan PAS dalam pesada politik Malaysia, tapi saya bimbang dalam tempoh terdekat ini mereka akan terus mencuri. Dan ya, kita sudah diberi maklumkan bahawa lebih 2 juta orang telah kulit putih kan, ya. Jadi dengan adanya isu-isu ini yang merupakan red herring kepada isu yang besar, mereka boleh membuat apa benda yang saya rasa mungkin boleh menyelamatkan mereka. Jadi walaupun dari segi jangka panjang mungkin isu ini baik daripada segi nak apa yang dikatakan menulis mula sejarah. Saya tidak setuju nak menulis mula sejarah. Oleh kerana sejarah tak perlu ditulis semula, ya. Apa yang berlaku ataupun apa yang kita harus janjikan adalah bahawa dengan pentadbiran yang baru, ya, kebebasan itu kita akan jamin. Jadi terpulang pada ahli sejarah untuk kemukakan hasil penyelidikan mereka, terpulang pada ahli sejarah untuk mengemukakan perspektif mereka. Tidak seperti hari ini, kalau anak keluar dengan RTN mesti kata bahawa Mak Indra itu pemberontak, ya. Pada saya dari segi undang beberapa hari ini telah pun dibuktikan dengan begitu banyak bukti, begitu banyak testimoni daripada keluarga dan rakan-rakan dia bahawa Mak Indra adalah seorang nasionalis. Dan setakat ini saya belum mendengar jawapan yang tegas, ya, yang konkret, yang jitu dari pihak perkenaan untuk menafikan apa yang disebutkan oleh mereka yang berkenaan itu. Jadi saya rasa ini sudah memadai untuk mengukuhkan atau untuk menyatakan bahawa Mak Indra itu sebenarnya adalah seorang nasionalis dan bukan seorang pemberontak ataupun komunis seperti bagaimana yang didakwa oleh mereka. Terima kasih. Maklumat tak, saya pun tak tahu. Okey, saya akan persilakan terus panelis yang kedua, Isyam, untuk melontarkan apa yang dia rasakan nak bercakap pada malam ini tentang isu Mak Indra ini. Silakan. Salam Musi, Saudara Azbari, Profesor Azbari, Saudara Mak Sabu, saudara-saudara kawan-kawan selama yang raya. Siapa tak makan tapai raya rugi. Gini ya. Saya ni sebenarnya anak mahasiswa sejarah. Percobaan saya untuk mengambil ijazah di Universiti Melaya adalah anak mahasiswa sejarah, Fakulti Sejarah. Dan saya masih ingat lagi Profesor Ko Kee Kim itu, ketika dia menulis PhD dia, saya yang membacakan thesis PhD dia tentang perjuangan nasionalisme di Kelantan. Dan saya juga ingat pada hari Rabu ketika perjuangan 1974, gerakan anak-anak mahasiswa bergerak menolong perjuangan rakyat baling. Salah seorang daripada tenaga akademik yang saya jemput untuk berucap di Dewan Tengku Chancellor pada malam itu, pada petang itu ialah Ko Kee Kim. Saya kenali dan seorang profesor daripada Amerika. Profesor daripada Amerika itu law faculty. Dia telah membawakan satu canister tear gas dan dia hanya bercakap, "I'm from Americans, I'm from law faculty. And this is the same canister tear gas that have been used in Vietnam." Petang tu, special flight datang, deported 24 hours. Saya Hussein Ali, dia berkata, "Satu hari nanti di utara ini akan timbul Melayu Kong. Seperti di Vietnam ada Viet Kong. Kena 7 tahun." Profesor Ko Kee Kim, saya tak ingat apa dia cakap. Tapi dia selamat, ngetinya dia tak, kalau French kata kamsi-kamsa, like this, like that. Neither here nor there. Ini profesor saya, head of department University, Fakulti University Melayu. Kalau saya betul